Jenazah Setiausaha Kerajaan SUK Negeri Melaka, Datuk Zaidi Johari selamat dikebumikan di tanah perkuburan Masjid Al-Ihsan, Kampung Tebung pukul 2.45 petang tadi. Suasana hiba mengiringi pemergian Allahyarham yang meninggal dunia akibat serangan jantung. Pengebumian dihadiri oleh pimpinan kerajaan negeri dan ahli keluarga. Terdahulu, jenazah Allahyarham telah disemayangkan di Masjid Al-Azim pada pukul 11.10 pagi sebelum dibawa ke Kampung Tebung Alur Gajah. Solat jenazah di Masjid Al-Ihsan pula telah diimamkan Mufti Kerajaan Negeri Dato' Abdul Halim Tawil. Bersyukur kita kepada Allah Ta'ala kerana pemergiannya amat tenang. Walaupun pada malam tadi saya bersama-sama dengan beliau dalam siri lawatan kerja ke panggung bangsawan, saya tidak nampak menunjukkan sebarang isyarat pemergian beliau pada hari ini. Walaubagaimanapun bagi pihak kerajaan negeri dan seluruh ahli-ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri merakamkan takziah kepada seluruh keluarga yang berhormat Allahyarham Datuk Wira Zaidi Johari, saya juga melahirkan rasa kecita dan turut sama-sama berkecita bersama keluarga. InsyaAllah, moga Allah Ta'ala menempatkan roh beliau di kalangan orang-orang yang salih. Allahyarham yang merupakan SUK Negeri Melaka ke-29 menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Melaka pada pukul 8.15 pagi tadi. Allahyarham meninggalkan seorang isteri dan 4 orang anak.